RM500 sekali kita bagi darab 1.3 juta anggota pentadbiran awam tolak yang super scale ke atas. Setiap kali kita bagi, kosnya berapa? RM950 juta tanggungan kerajaan. RM950 juta hampir 1 bilion. Kita bagi dekat gaya RM500 juta hampir 1 bilion. Akhir tahun kita bagi RM500 lagi. Jadi 1 bilion, 2 bilion. Kita naik gula 20 sen. Tak sampai 2 bilion. 2-300 juta saja. Macam mana? Daripada mana kita nak cari duit? Yuran universiti boleh naik tak? Najib saya kata tak boleh. Baru tadi dalam bilik saya tanya dia, berapa kos untuk pengajian perubatan di Universiti Malaya? Dia kata 2,400 satu semester. Berapa kos sebenarnya? 60,000. Waktu saya menteri pelajaran dulu 60,000. Sekarang ni mungkin dah jadi 80,000 ke 90,000. Setahun. Satu tahun dua semester. Jadi kita kena bayaran 4,000. Harga sebenarnya, kos sebenarnya 80,000. Siapa tanggung? Kerajaan tanggung. Kalau kita nak bagi bonus, boleh. Universiti yuran naik. Gula naik 50 sen lagi. Minyak naik lagi. Semua naik. Siapa susah? Rakyat susah. Tuan-tuan puan-puan pun susah juga. Kan? Tadi pun dah kata mengeluh kalau harga naik. Jadi kita mesti lihat dalam perspektifnya. Saya nak beritahu, kalau kedudukan kewangan kerajaan terus bertambah lebih kokoh, pertimbangan yang sebaik mungkin kita akan berikan kepada perkhidmatan awam kita.